forest are full of treasures. Our turret has been destroyed. Our turret is under attack. Iya tuh ada screen-nya tuh. Mengira, oh yang ini yang bukan. Hidup lagi dia. Listen to the butterfly. They will guide you. This is the smell of life. Tes. Itu enemy senang macam main klasik. Ah, makan lah. Tekin. Okay. Screen hitam. Oh, hilang. Astaga. Assalamualaikum. Apa khabar semua yang menyaksikan pakcik? Waktu ini kita bersiaran bersama Tekino. Bila off. Apa kabar semua? Hai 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 hai. Kali ni pak cik bermain Angela. Ni yang dekat belakang ni. Kita tu ada pak cik tu. Ada pak cik. Tidak, pak cik dah. Kecik hidup pula, aduh. Cido. Ai, untunglah, untunglah apa tu mancung. Apa yang untung? Waalaikumsalam. Kita ni dah apa ni nak joki ke apa dengan kalian yang dah. Bodoh ke ni. Cepatlah masuk. Oh, lori gila mana? Sama tu. Tengok. Jalan, jalan, jalan. Jangan malu, jangan segan. Bantai, bantai. Alamak, ay, mati. Live terus tau ke baju. Eh, panas lah. Hai Zizi, terima kasih Zizi. Tolong pakcik share, thank you so much. Sayang Zizi. Macam mana Mancung tahu? Mancung ni ngintai pakcik lah. Pakcik tutup mic. Masuk. Adakah itu pakcik? Pakcik lah. Pakcik datang, pakcik datang, pakcik datang. Abi lah, bocor-bocor tampak. Terima kasih, terima kasih Fahim. Tolong pakcik share. Dah lah. Kirik. Thank you so much. Lagi 20 poin maksudnya lagi 4. Ini kelas 2.
empat ni. Ya. Ha? Tak tunggu meeting empat ni. Cepatlah pergi, pergi. Oi, oi. Pergi oi, jangan takut. Astagfirullahalazim. Ampun takut ni. Oi. Jangan takut, jalan je. Ah malas nak lawan. Yalah, ni. Video ni. Aduh. Apalah hai. Takut je. Macam mana takut ni? Tak ada ke? Oh dah. Sama-sama Pochi. Apalah awak? Iko kayak tai. Dah tengok dah, dah tengok. Dah tengok. Dah tengok, dah tengok tapi. Tak tahu lah dik. Dah tengok. Iko pastor. Kamu cakap apa? Pakcik tak faham. Tak faham? Dia tengah tengok video. Wah, dia gelak-gelak. Pakcik tengok video. 7 5 4 3 2 1. Lepas tu dia nak baca doa. Dia baca bismillah dulu. Baru Auzul Ucuk Acam. Okay, bye, sambung kerja. Okay. Orang kan Auzul Macam tu dulu kan. Dia bismillah tu. Lagi salah. Salah buat orang putih. Saya. Malah kau dah masuk. Korang. Every flower blooms in its own time. Ambar Musa. Come with me. We will get this. Haji, don't step on the grass. Right. I'll punish you. Sama-sama to make classic. Serius, kan? Sama-sama ajak Pakcik. Tengah pergi dulu, kan? Eh? Ini jahatnya. Dia menipu lah. Dia pergi. Cepat. Tembak. Belasah, belasah. Belasah tu. Cepat. Kejar, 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 kejar. Terima kasih suruh orang yang balik. Yang terima kasih korang yang menyaksikan Pakcik. Korang, tolonglah korang tu buat This is the smell of life. Pakcik tak accept. Sampai si Pakcik. Korang, terima kasih kerana menyaksikan Pakcik. Pakcik live ke? Terima kasih yang sayang Pakcik waktu ini. Trees, flowers and the forest are full of treasures. Itu kerja Ustaz. Ah, jangan. Dah baca main dengan dulu yang penting sas. Ya lah. Nampak semua padang tu. Padang sejati. Terima kasih. Bantai. Ya. Dia boleh. Butterflies, bees, flowers, they're all my friends. Asyik lah. Harkiu ni, boss. Back. Kebun-kebun. Dengar tak suara tadi? Dengar ke suara dia?
Acik! Asyik ba pre-invite. Apa dia? Oh lah. Apa? Kamu sayang lagi muka pakaikan. Jangan beladu, beladah. Oh, tu dia. Feeling spirit, cok. Terima kasih korang yang menyaksikan pakcik. Siapa nak main? Jomlah. Pakcik nak buka custom. Dua kali yang kaki ya. Masya Allah, tak cukup. Itu dia. Haa, oh, itu dia. Dia tak laku pas. Apa yang dia kena? Tak perform. Selagi nyawa kau banyak, kau pusing-pusing second skill, first skill dekat sikit lagi. Enemy yang ada shield. Buka mic dan si dah buka lah. Korang yang tak layan, sian pakcik. Confirm lah nyawa dia akan tutup terima pakcik semua buka. Jalan dekat marksman kau mati. Dekat ni Dekat ni kau mana? Ludi eh? Tak ada. Jangan aku game tu. Apa dia? Jangan game tu. Apa yang dia lagi? Kat di sini, RRQ ni boss, bad. Tengok. Terima kasih korang yang menyaksikan pakcik. Alu. Alu. Buat apa tu? Apa-apa. Pakcik sedang bertarung. Cuba teka dengan siapa pakcik bertarung. Berpasukan. Dengan Tekeno, cok. Tekeno semakin pro, cok, sekarang. RRQ ni boss back. Kat bawah. Astagfirullahalazim. Aduh, hai memang